Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Yana Najib kongsi surat SPRM mengenai Nazlan lepas semakan SRC ditolak. Yana Najib berkongsi di media sosial surat yang didakwa daripada SPRM yang dikatakan mendapati Hakim Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali melanggar kod etika hakim. Ini berlaku 2 hari selepas permohonan semakan kehakiman Najib dalam kes SRC International ditolak. Muhammad Nazlan adalah hakim perbicaraan yang mendapati bekas Perdana Menteri itu bersalah dalam kes membabitkan bekas anak syarikat 1MDB berkenaan. Siasatan SPRM dilancarkan terhadap Muhammad Nazlan berhubung dakwaan yang mengaitkan hakim itu dengan perjanjian 1MDB yang melibatkan Tanjung Energy Holding Sdn Bhd ketika berkhidmat dengan Maybank. Surat yang dikatakan daripada Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki yang ditujukan kepada Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat mengenai penemuan SPRM tular di media sosial pada hujung minggu lalu. Noriana berkongsi surat itu di Instagram miliknya hari ini. Bagaimanapun, dia tidak membuat sebarang komen peribadi mengenai perkara itu. Sebaliknya, dia telah menampal laporan portal berita Malaysia Gazette mengenai surat bocor itu. Malaysia kini telah menghubungi Azam untuk mengesahkan kesahihan surat itu. Surat itu bertarikh 20 Februari, 4 hari sebelum mahkamah diketuai Tengku Maimun memutuskan bahawa siasatan SPRM ke atas Nazlan tidak mengikut protokol dengan tidak memaklumkan Ketua Hakim Negara terlebih dahulu. Tengku Maimun yang membacakan keputusan itu berkata, walaupun Perlembagaan Persekutuan memberi kuasa kepada agensi penyiasatan jenayah seperti SPRM untuk menyiasat hakim yang sedang bersidang serta membenarkan pendakwa raya memulakan prosiding mahkamah jenayah terhadap hakim tersebut, kuasa tersebut mesti dilaksanakan dengan niat baik